Hari ini saya akan kongsikan kepada anda masalah yang biasa dihadapi oleh tanaman terung kita. Masalah yang pertama, kebiasaannya mereka punya pokok terung ni cantik. Tetapi masalah yang biasa mereka hadapi ialah mereka punya kuduk bunga tu menjadi coklat ataupun kemudiannya jadi gugur. Masalahnya ialah disebabkan dari segi cuaca yang terlalu panas ataupun tanah yang terlalu keras. Yang kedua, pernahkah anda lihat pucuk pokok terung anda menjadi layu tiba-tiba? Sebagai contohnya di sini, jika anda boleh lihat di sini, pada bahagian batang pokok terung ini terdapatnya satu lubang. Lubang ini adalah merupakan punca kenapa pucuk pokok terung kita menjadi layu kemudiannya patah. Ianya adalah disebabkan oleh pelombong batang pokok terung. Masalah yang ketiga yang anda akan mungkin jumpa pada tanaman terung anda ialah daun pokok menjadi kekuningan. Kalau anda boleh lihat pada bahagian daun pokok-pokok terung ini, ia menunjukkan pokok ini tidak sihat. Adakah ia disebabkan oleh kekurangan nutrisi? Boleh jadi. Tetapi sekiranya anda sudah meletakkan baja, boleh jadi ialah disebabkan serangan serangga perosak. Serangga perosak yang biasa yang boleh menyebabkan pokok ini menjadi kekuningan ataupun karat di bahagian hujung-hujung ini, ianya dipanggil sebagai leaf hopper. Berdasarkan poin-poin yang telah saya nyatakan tadi, kita dapati sebahagian besar masalah tanaman terung ini berpunca daripada masalah serangan serangga perosak. Oleh itu, untuk mengatasi masalah serangan serangga perosak ini pada tanaman pokok terung, saya sarankan anda untuk menggunakan Milagro Matador Pembasmi Serangga Perosak Kawalan Organik. Mudah saja.